Suatu hari, Makcik Rokiah berasa sangat sedih. Buah sawi di ladangnya sering dirosakkan tikus. Rokiah, mari kita membela burung hantu. Tentu tikus takut akan burung hantu sebab namanya burung hantu, kata Pakcik Ramli kepada isterinya. Keesokan harinya, Pakcik Ramli membeli 2 ekor burung hantu. Nama burung hantunya ialah Sang Hantu Besar dan Sang Hantu Kecil. Pada suatu petang, sekumpulan tikus sedang merosakkan setandan sawi. Tiba-tiba lari Sang Hantu Besar dan Sang Hantu Kecil datang, jerit ke seekor tikus. Ha ha ha. Semua tikus lain ketawa. Mereka tidak lari kerana mereka memikirkan tikus itu hanya bergurau. Tidak ada Sang Hantu Besar dan Sang Hantu Kecil di bumi ini. Kamu jangan menipu kami, kata mereka. Akhirnya, semua tikus itu mati kerana dimakan oleh burung hantu. Makcik Rokiah dan Pakcik Ramli berasa gembira.